Sekejap, kot tu semua tak pakai. Pakai E7 flat. Oh, semua A minor tu. A minor semua tak ada. Oh, so semua A7 flat lah. Oh, PQR. Jangan busy lah. Weh, kau dapat main tu. Dia memang gitu. Jangan busy sangat. Kau dengar bass, dengar drum. Eh, hey, sometimes dia teng teng tang tang. What? You boleh ambil 6, you boleh ambil bass 7, it's okay. Lepas tu terus masuk Montuno eh? Ya, buang tu lambat sangat lah. Cuba je dekat Montuno tu piano. Lepas tu boom, boom, tom, tom, tom. So, dua bar piano Montuno. After dua bar piano Montuno. Yum, dum, stomp, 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 stomp. Ada jadi? Dia dah senang. Dia susah. Aku yang mati ni. Mampus, kita yang mati kerja ni. Ini susah. Okay, dia punya ni. Stomp, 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 stomp. Down, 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 down. Oh, E7 flat 13. E7 flat 13. Dua-dua E7 flat 13 ya. E7 flat 13. Dua bar 13. Dua bar, dua bar pattern. Tu kau rasa kena tambah bar. Repeat eh? Dua bar tu eh? Tu akan repeat situ eh? Ha. Dalam Montuno juga kan tu? Ha? Montuno jalan juga kan on top of that? Eh, Montuno tak jalan. Laju tau. Lain sekali. Pam, pam, pam. Po, pam. Pam, pam, pam. Po, pam, pam. Pam, pam, pam. Eh, apa yang susah sangat dah tulis? Tulis, tak ingat. Besok celak dah lupa dah tinggal. Apalah aku by heart hari. Kau nak aku screenshot hantar kat kau ke? Ah, tolong hantar lagu. Yeah. 1ENR, 2ENR. Kau betul-betul ni ASN tu? Astaghfirullahaladzim. Korang ni dah kenapa? Malas nak fikir. 1ENR, 2ENR. Lepas tu, 1ENR, 2ENR. 5 minutes later. Oh, dah, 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 dah. Dapat dah, dapat dah, dapat dah. Kepader. Ah, baru. Ah, tu dalam grup. Dah, aku dah jumpa dah. Ah, aku dah hantar gambar baru nak jumpa. Aku dah jumpa dah. Dah, cepat dah. Lembab lah. Sombong amat. Ya, jom lah. Okay, ambil slow speed. Hapus kau. Okay, jom kita tengok hasil dia. Pasal tempo dia jenis. Hapus. 1, 2, 3, 4. Kod tu semua tak pakai. Pakai E7 flat. Oh, semua A minor tu. A minor semua tak ada. Oh, so semua A7 flat. PQRS tu. E7 flat 13 semua A flat. A minor pakai.